Yokire. Eh? Oka ni wote boka nao. Mama. Eh ate kebe ni tete mama nao. Mama baba na kamau. Meku. Mehalia. Eta mere makamu. Kai. Aya mama muti tengere. Sound system biga to kire. Mere boke. Okai. Eh. Hai, kabere. Hai, kita tukar lagi, tukar introduction ni aya, aturan ni aya, aya, kita introduction aturan ni aya. Mareko. Aduh, ini mau ya? Ente mau ya? Ada aturan ni aya. Kesajroa sih na. Ijin kamu, Mareto. Wei, nak kamu no betul mu. Wei, nak kamu no betul betul mu. Inyo dene mu doma ga? Asa, dede. No, wei dete toramu no. Nih. Aku nak mau. Hah? Aku nak mau doa maka. Yeah. Aiyah. Kamu wala maka. No ada dia tolong. Nah, aku mau wala sound system. Hmm. Bas. Lalu berulang nak kui nai. Kau nak kui ni dia kena aku ina wika. Main ni dia. Sawa. Kau yang kita apa? Aiyah. Aya, kau nak tengok ramai kalau phone tu tengok ramai kalau phone ni, tu kau jadi tiri. Ia tu yang kaki. Kau nak siapa yang kau? Sawa. Kau tak kira aku. Eh, ni tengok ramai mikrofon ni tiri. Maina. Aya, tuan kas. Eh, lupa mai, mau ni orang ramai ni maina. Kamu tiri orang ni. Aya, kau tak kira aku. Aya, tuan kas. Kita kira Kau nak kehidupan? Kau kerja nak kau ni nampu? Haiya, tuh dekat. Kau nak siapa? Kamu kamu isu. Kamu
Tuh, kofi yang mainan apa nali? Eh, Dewi, ah? Nak kaji tanah ini. Nanti ya. Nampak kamu itu mau gini ya. Kali sami do. Orang orang kena tu isikan apa ada? Dah? Hah ya, kita. Nanti backup. Orang ini nama kau punya Fadari. Hai Dewi, kau ada kau yang kekobe kena t-shirt. T-shirt. Kau ada kekobe. T-shirt. Kau t-shirt. Wasa kau ada t-shirt ini kita tiga kekobe. Ada ada gua sih kau mau tanya. Hmm. Hai, kau ada t-shirt ini? Dewi tak mungkin kita kau tidur tidur dia uti kau harap mau doa dulu. Kau ni kira sahut sistem. Hai. Enaginya ribi ama piano. Kayaknya tahu piye. Dulu tahu gua ni kita furana. Tahu gua tabazu. Nah, kini mau furana macam iyo. Enggak mau. Aiyah, satrio. Oke lah, mungkin wonu. Nah, kini tu siapa ni? Aika teriri. Wah, mesti ada moyo dari aku tiapa raka raka. Kira kira mana? Okey nak kira ni? Kalau kau dah ni, okey dah ni kanoyo. Dah kau lihat kerja, kerja dah ni ni. Okey dah ni kanoyo. Dah kau yo. Yes aku ni lah. Dah dah. Saya poli. Ayah. Ayah DJ.
Naga ibu mama ina kuat mama malu saya t-shirt. Ni ada guys. Mam dad kana kama au kana asha jamaa teidia. Baba. Baba. Haya, baba yuko. Oga ile sei tu mushi. Haya baba ni okay. Haya, usi na tu. Haya, tukore baba. Haya, prende tukore baba. Tukoba ke kiri, unaenda hudhuri hapa. Baba hudhuri hapa kwa peke yake. Apa aku dilihat lagi kopi gigi? Aku lagi lihat dia, karena orang ada yang nak kium ni. Kuda dira. Kuda dira. Aku dua sayu. Dua sayu. Ayah, kemo he? Kemo he? Karena master itu. Ayah, mungkin kemo he? Abu. Aya, nilikuwa nimeambiwa watu wa kamera Extian. Yes. Watu wenye tunaita hapa wanakula moto. Aha. Wanatembea juu ya kamba. Aha. Kwa hivyo hata kamera ziko at risk ya kuguliwa. Na wanaweza panda hata juu ya tent. Sijapiga hilo sound system pole. Aya, waite. Aya, mwisho tena vuka, mwisho mrudi nyuma tafadhali. Mrudi nyuma, kuna vijana wametoka all the way from Malindi. Watu wapi, watu wa ploti za Malindi? Ploti za Malindi mko wapi? Sina mtu. Hawa ni vijana wametoka kwenye wanaitwa Malindi All Stars. Rudini tu nyuma vizuri, hatutaki muumie. Kama unaogopa kuona moto ikikuliwa, wamesema unaweza tafuta mahali ujifiche. Kuona wembe